Okay, saya tunjuk satu untuk ini, H. Okay, untuk H, saya nak tengok, you all tolong tengok H, okay. So for H, 2 cos squared 75 minus 1. So bila kita tengok formula tu, of course kita kena apply cos 2A. The angle right now, okay, the angle right now is angle A. Okay, so this is the angle. So from here, we have formula cos 2A equals to cos squared A minus 1. Okay, from the cos formula. Okay, and the A right now is 75 degrees. Okay, so here is 75. So 75 times 2, dia akan jadi, okay, Kat dah buat kat sini. So dapatlah cos 150. So this one boleh nampak Kat bagi jawapan answer dalam decimal. Okay, nanti untuk KSSM, saya rasa akan ada kot soalan yang kata without using calculator. This one dapat negative 0.8660 sebab pakai calculator. Okay, so if let's say soalan kata, girls boleh dengar saya ke? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Lag tak? Lag tak? Tak lagging? Tak, clear. Tak. Clear lah. Okay. So maknanya kita pakai cos, so bila dia kata without using calculator, meanings that you need to apply basic concept yang you belajar dalam modern maths dulu. Okay, where? Okay, cos 150. Okay, so 150 kalau kita lukis, it is in the second quadrant. So from here, measure from the positive x-axis. Okay, sampai sini 90. Okay, you perlu sikit lagi nak bagi jadi 150. Maknanya sampai sini lah. So this is the radius. So this is the radius. Angle here to here, 150. Okay, dan saya selalu cakap the basic angle, okay, dia mesti melekat dengan apa? X-axis. So this is the basic angle. That is 30 degrees. How do you get 30? Saya pesan, kalau sini kita tahu dia duduk on the left, maknanya kita ambil 180 minus. Kan? 180 minus apa? Minus 150. That's why dapat 30 kat sini. Okay? Itu kalau kamu tak nak hafal lah. Sebenarnya tak payah hafal pun. You fikir secara logik sahaja. Kan? Bagi siapa-siapa yang nak hafal tu, I pesan macam ni lah. From here, 0 degrees plus. Nak dapat angle. Okay? From the, if here, 180 minus. Nak dapat angle. Okay? Third quadrant, nak dapat angle, 180 plus. Okay, the alpha. Third quadrant, you ambil 360 minus. Nak dapatkan angle. Okay, sebenarnya benda ni tak perlu hafal. Yang penting faham sahaja. So you faham how to, 30 degrees, how to get it, because altogether is 180. So 180 minus 150, that's why here is 30. Sebab saya nampak ada orang dia masih tak boleh nak cari, dia masih tak faham. Benda basic kena tahulah, sebab tu sekarang ni soalan KSSM, dia banyak test benda konsep tau. Benda simple-simple je. Bila you tak boleh buat, merugikan kamu lah. Benda yang you belajar dalam modern maths sebenarnya. Okay? Jadi sekarang ni, okay, you tahu dah. Oh teacher, if the angle is 150, dia punya basic angle dia adalah 30. Dia kena tahu benda ni. Ini angle, ini basic angle dia. Corresponding angle. Some reference book dia guna reference angle. Ada yang pakai basic angle. Ada yang kata, ada yang guna term acute angle. Benda sama je lah tu. Which is angle, basic angle is angle that is less than 90 degrees. Okay? Alright. Lepas tu you tengok lah what function you have here. Oh teacher, I have cos. So you understand all smart in the second quadrant. S, smart. Smart teachers. Smart teachers is convert, right? So S here stand for sign. Only sign has positive value. So you faham lah. In the second quadrant, okay, the cos has negative value. So letaklah negative. Negative cos apa? Cos 30. That is the relation between the angle in the second quadrant and its basic angle. So you dah belajar dah. Cos 30, alright, kalau you pergi refer, 30 degrees is basic angle. So cos 30, kalau you pergi tengok table, it is actually sec 3/2. That's why your answer is negative
Sec 3/2. Kena pandai buat benda ni. Okay, sebab saya takut keluar soalan without using calculator. Jadi tak boleh bagi answer kita dalam bentuk ni. Tapi kalau siapa yang pakai calculator ni, yang putih ni tak ada masalah. Dia boleh je tekan calculator lepas tu convert pergi fraction. Masalah dia calculator yang satu lagi tu tak boleh. Tapi kalau calculator yang ni, yang putih ni, yang baru 570 EX tu tak ada masalah. Okey nah, samalah dengan soalan J. Okey, cuba buat. Okey, kalau tak tahu juga kena tanya saya personal. Okey, settle. Next. Okey, next adalah hari ni saya nak ulang balik how to solve type 1 question. Okay, I dah bagi homework dekat you, tapi maybe ada yang tak boleh buat. Saya faham kenapa, sebab hari tu kan dia lag sikit kan. Okay, jadi saya ulang balik menggunakan, I want to explain, saya nak pakai example 11. Alright, saya ulang balik daripada first step. Okay, so I dah bagi tahu you, we have 3 patterns, right? 3 types of question. Okay, saya tak payah buka lah yang handout. Okay, tak apalah, I buka. Okay, we have 3 patterns, 4 types, sorry. 4 jenis soalan. Sebelum lupa. Yang ni, saya tak tahu page berapa you all punya. Kalau dah print lah, kalau tak print lagi tak apa. Yang ni tolong betulkan, saya silap lah tu. Cos 2x. Sebenarnya ini formula untuk sin 2x tu. Tersilap. So tak payah pakai sebab sebenarnya soalan tanya cos kan. Dia tanya apa? Dia tanya cos, bukan dia tanya sin. Okey, jadi ni salah. Tolong cancel. Dan saya dah masuk dalam group. Tolong betulkan, tulis yang ni. Okey, saya tak nak you tunggu salin sekarang sebab saya dah masuk dalam group. So, you pergi tengok. Siapa yang tak tengok lagi, sila pergi tengok. Rajin-rajinlah pergi group channel tu. Nak dapat info apa-apa, rajin-rajin pergi kat situ. Okey nah? Okey. Next. Okey, I ulang balik. Kita ada 4 pattern semua sekali. First pattern, jenis yang dia bagi value. Trigo function value given to you. Ni I dah bagi tahu. We have 4 types of question. Okay, the first type, where given trigo function value. Apa benda trigo function tu? Ada orang kan bila saya sebut trigo function, dia masih tak tahu benda apa. Trigo function tu kalau yang basic you belajar dalam model maths, kita ada sin, cosine, tangent lah. Dan bila add maths, dia extend sikit. Dia ada apa? Secant, cosecant, cotangent. So altogether you have 6 trigo function. So saya nak bagi tahu you dalam add maths, bila kita nak solve soalan-soalan yang secant, cosecant, cotangent, kita kena convert pergi yang basic ni. Macam mana pun. Kita cuba. We try our best. Gunalah segala formula yang ada. Kita ada basic identity formula. Kita ada addition formula. Kita ada double angle formula. That's why kita kena tahu macam mana, how to apply all the formula. Okay? Alright, so this is trigo function. Jangan kata ada orang bila sebut trigo function, dia tak tahu pun benda apa. Okay, kenapa kita sebut trigonometric ratios? Sebab bila kita nak cari sin, ingat tak? Soh. Opposite over hypotenuse. Nampak tak over? Over tu kan bukan ke ini ratio. Ratio between opposite side, the length of the opposite side to the hypotenuse side. Cos, cha. Ratio between adjacent side, the length of the adjacent side to the hypotenuse side. Dan seterusnya lah. Begitulah juga dengan tangent tua. Okay? Okay, so first pattern jenis macam ni. Boleh nampak kan? Nampak tu. Kita diberi, given, trigo function sin. But right now, the value of the trigo function is in terms of P. Then they will ask you to find the value of other trigo function. Let's say here, they ask you to find cot. Nampak tak? The first pattern. Okay, the second, the first pattern question. Nah, the second one, nampak ni, dia bagi value of sin function. Angle A. And then, this one, they give you the value of trigo function sin. Angle B. Nampak tak? Dia bagi value.
Ini dalam bentuk nombor. Value tu dia bagi dalam bentuk nombor pula. Lepas tu dia suruh cari value of cos A minus B. So since you nampak ada minus, maknanya you need to apply what? Compound formula or addition formula. Okay, for the third one. You boleh nampak kan? Given to you trigo function cos value. Nampak? Then they ask you to find trigo function sine of half angle, that is theta over 2. Bila theta over 2, you tahu dia have half angle, maknanya you kena dapatkan daripada mana? Formula mana? Double angle formula modified lah. Saya dah ajar hari tu. Okay? So, boleh nampak kat sini, all this one, pattern sama. Cuma formula apa you nak pakai, you kena fikir yang sesuai. I dah bagi tips kan. So yang pattern macam ni, otak you kena set dah. You must sketch triangle. Kenapa nak kena sketch triangle? Sebab dia dah bagi dah sine soh. Nampak tak? Trigonometric ratio of source, of opposite over hypotenuse. Macam tu lah. Okay. Sekarang kita tengok soalan. Saya nak pakai example 11 ini. Tadi kawan you kata ini sebenarnya dalam handout lama adalah example 10 Betul Example 10. Teacher 13. Untuk saya 13 teacher. 13 For me teacher. example 13. For me so. 13 Ya. Yes teacher. 13. Tak kisahlah nama dia apa. Yang penting adalah soalan dia sama. Boleh? Alright, ready. Okay, pertama bila dapat soalan. Okay, sebenarnya I dah tulis siap-siap kat sini. Tahu tak kenapa? Sebab I nak jimat masa. Okay. So tips dia. Pertama, bila nampak je soalan jenis pattern ini, given trigo function value. Dia bagi cos, nampak tak? Trigo function sekarang kita ada cos. Value dia berapa? 12 over 13. So, cos is apa? Adjacent over hypotenuse. So, kita kena buat apa? Sketch triangle. Okay, nak sketch triangle, I dah bagi tahu pada you, we have to, terpulang pada you nak pakai kaedah mana. I tak nak explain dah lah sebab takut kita tak sempat. Ada banyak benda nak disampaikan. Okay, kalau siapa yang masih tak pandai sketch tu, kena tanya balik benda-benda basic ni. Sebab daripada benda basic ni lah, bila tak tahu, dia akan drag. Sampai habis tak boleh selesai masalah. Okay, alright. So saya dah pesan, boleh pakai mana-mana kaedah tak terpulang. Either you draw the triangle in Cartesian plane. Okay, but be careful with the positive and the negative sign. Okay, when on the left axis, x-axis negative ataupun maybe on the y-axis di sebelah bawah. Di sebelah bawah, the y-axis, okay, the value is negative. So be careful lah. Kalau siapa yang guna kaedah tu, dia kena hati-hati dekat situ. Okay, siapa yang guna kaedah seterusnya, tak perlu lukis atas apa tu? Cartesian plane. Dia buat je triangle. Lepas tu angle sekarang dia guna simbol apa ni? Theta. Letak theta. Okay, opposite 12 cos opposite pula dah. Syah, adjacent 12. Okay, hypotenuse blue. Okay, hypotenuse the longer side. Okay, opposite to 90 degrees angle, that is 13 this one. Okay, kat sini berapa yang? This side? 5. Semua orang tahu kan macam mana nak cari. I rasa saya tak perlu explain lah. Okay, lepas itu, okay, terus buat ini. Saya nak memang kena buat macam saya buat ni. Sebab apa? Saya takut you careless. Baca dulu, angle tu dia bagi apa? Acute. Acute terus letak kat sini first quadrant. Kalau dia kata obtuse, letak second quadrant. Bukan apa, sebab takut kita buat mistake. Lepas tu, kalau dia tanya sign, you kena fikir dah. Positif ke negatif? Positif. Positif sign. Kalau dia tanya, so cos, nampak tak? Cos dia memang dah bagi dah positif. Kalau tangent, first quadrant right? Of course, positive sign. Positif. Dah tahu dah benda ni. Tak nak tulis apa macam ni, tulis sekurang-kurangnya tulislah macam tu. Cukup. Nak bagi faham. Bukan nak bagi faham, nak bagi takut buat mistake ke apa. I takut you buat mistake je. Okay, next you state the value of the basic trigo function. Okay, now let's start with sign. Sign is soh, opposite. Okay, opposite over hypotenuse. Alright. And then tangent.
Tangent is TOA, opposite over adjacent. Right. Then continue to the next step. Okay. So the next step is, alright, look at the question. They ask you for angle theta over 2, where you understand this is half angle, right? And then information given is theta, single angle. Alright. So here stated that the angle is acute. Acute means angle in the first quadrant from 0 to 90 degrees. So right now the question asks you to find sine theta over 2, where angle, which is now the angle become, okay, now if the angle is 0, theta over 2 is also 0, because 0 divided by 2 becomes 0. Okay, next. If the theta is 90, okay, theta over 2 means 90 divided by 2 become 45. Okay, this one, theta is in the first quadrant. This one also in the first quadrant. So for all these questions, all answer must be in must be positive value lah. Why? Because in the first quadrant, all the trigo functions sine, cosine, and tangent has positive value. Okay? Alright. Let's continue to the next step. Okay, next is how to choose the formula. Okay, let's see how to choose the formula. Right. So first, your first step. Okay, you tengok apa dia bagi. Information given. So now you can see given to you cos theta value. Okay. So meanings that you pergi dekat formula, you kena pergi pilih formula yang you boleh masukkan the value of cos theta. Maknanya kena cari formula yang ada cos lah. Okay. Okay, tiba-tiba and then, okay, that is the first step lah. Tengok what you have. Okay, next, what is given in the question. Okay, next, soalan, the first question, they ask you to find sine theta over 2. So of course this one involve double angle formula, because this is half angle, where we always where half angle you get it from double angle formula, meaning you need to use double angle formula. So for first part A, no choices, you kena pergi guna formula yang melibatkan cos dan juga sin. Why? Because given information cos theta, and you need to find sin theta over 2. So you must modify the double angle formula. Okay, let's modify the formula. Okay, so information given is cos theta value, that is 12 over 13, and the question asks you to find sin theta over 2, right? So this one of course you cannot use it, okay, because involve tangent. Alright, next, this one also you cannot use it. Why? Because information given cos value, but then the question asks you to find sin. So this formula, alright, the second formula of cos theta, okay, only involve cos, okay, but you want to find sin. So this one tak boleh guna lah. So you have three choices right now, either this one, or this one. Okay, so how to choose? Okay, now information given is cos theta, right? You understand you need to modify all this formula. So pergi ambil cos tu, cos function you divide by 2. This one you'll get cos theta. Okay, this one you'll get cos theta over 2. So of course this one jangan guna. Why? Alright, cos squared theta, okay, when you divide by 2, the angle it become cos squared theta over 2. But right now given to you information cos theta only. So this one you can jangan guna lah, nanti menyusahkan diri. Alright, this one also the same. You can see you have cos theta here, but then when the angle after the angle there you divide by 2, it become cos theta over 2. So tak sesuai. So this one also jangan guna. So we use this. Okay, so we use cos 2 theta equals to 1 minus 2 sine squared theta.
And then the angle there you must divide by 2. Why divide by 2? Because right now the question asks you to find sine of theta over 2. So finally, your formula become 1 minus 2 sine squared theta over 2. And then you just modify this formula, make sine squared theta as your subject. Okay, let's see how to solve this. So pilih cos 2A. Equal apa tadi? 1 minus 2 sine squared A. Okay, lepas tu sebab sekarang dia guna theta, I guna theta lah. Lepas tu kita buat apa? Ambil divide by 2. Ambil angle tu divide by 2. Finally, tinggal ini. Okay, so sekarang you jadikan dia sebagai subjek. Oh, teacher, I nak dapatkan sin theta over 2, teacher. This one lah, teacher. Tapi dah ada square je. Tak ada masalah. Kalau ada square, nanti kita square root je. Nak hilangkan square itu. Okay, cara senang. Tak payah modify lagi. Ganti value terus. Sebab saya tahu ada orang bermasalah nanti. Okay, dia ada masalah nanti bila dia modify. So, cos theta dah bagi dah. Value dia 12 over 13. Tulis. Right. Okay, sekarang baru you fikir how to make apa benda ni? Ini sebagai subjek. So, bila you jadikan dia sebagai subjek, sin squared theta over 2, you jadikan sebagai subjek, dia jadi apa ya cik-adik? Tolong jap. Value dia yang dah buat. Saya tak tekan calculator. You tolong tekan untuk saya. 1 over 26, teacher. 1 over 26. Okay, you nampak tak dia ada square? So, how to eliminate the square there? Kita kena square root both side. Sebab dia nak sin theta over 2. Dia bukan nak sin square theta over 2. Jadi, tinggallah. Bila square root, answer kita nanti plus minus. 1 over square root 26. Tapi, tadi saya dah pesan dah. Theta dia kata acute. Kita kena pilih salah satu jawapan kita. Okay, bila theta over 2, sekarang ni theta over 2. If let's say, theta you pilih 50, theta over 2 akan jadi 25. Masih lagi acute. First quadrant maknanya sign positif. So answer kita 1 over square root 26. Faham? Boleh ke? Faham, cikgu. Boleh cikgu. Clear nah? Okay, sekarang kita pergi B. Cos theta over 2. Okay, so saya dah pesan Saya pesan dah tadi awal-awal kan. Saya kata seboleh mungkin, jap. Saya tulis kat sini information dia bagi kejap. Cos theta 12 over 13. Saya malas nak scroll kat atas. Saya kata seboleh mungkin pakai formula yang ada cos sebab information dia bagi cos. Tapi kena tengok juga soalan. Soalan tanya cos. Maknanya otak kita dah set ni. Kita pilih formula yang melibatkan cos sahaja. Cuba seboleh mungkin. Okey, bukan tak boleh guna yang lain tapi nanti menyusahkan kita. Kita nak kena cari dululah ada gede-gede. Merugikan masa. Okey, pergi tengok formula. Ingat pilih formula yang ada cos. Okey, jadi ini formula tadi. Padam. Yang ada cos. Okay, siapa boleh bagi tahu kat saya formula mana agaknya yang paling sesuai untuk you pakai yang mana melibatkan cos sahaja? Is it this one, or this one? Second one. Second. Yes. 2, teacher. Yes, very good. You understand. That is how you choose the formula. Dia mula-mula kan otak you kena fikir macam ni tau. Cara dia. Oh, teacher. I have this value, teacher. Kejap, I padam. Teacher. I have cos value, teacher. I mesti kena fikir guna cos, teacher. I mean, cari formula yang ada cos. Sahajalah kalau boleh. Tapi tengok pula soalan. Oh, cikgu, dia tanya sin. Kenalah cari yang formula ada sin juga. Maksudnya campur cos dengan sin. Itu untuk A tadi. Tapi bila datang dekat B, kan? Information cos. Soalan tanya cos. So, otak set apa? Oh, aku cari je lah formula yang
Cos semua. Jadi, that's why lah I pilih this one. Ini dengan ini. Cos 2A. Okay, kita tulis balik kat bawah. Mana dia? Dah pergi sampai mana ni? Melalut ke mana dah? Ish. Ni. Ni tadi kan. Okay, I tulis balik formula cos 2 theta lah. Sebab sekarang angle dia tak pakai A. Dia guna theta. Cos 2 theta. Apa benda? Formula lupa dah. Cos 2 theta 2 cos squared theta minus 1 kan? Betul. Lagi salah formula habis salah semua pula. Betul lah ni? Yes, teacher. Okay. Disebabkan dia tanya theta over 2 ni, nampak tak? Maka divide by 2 angle. Angle sahaja tahu divide by 2. Jangan pergi gatal-gatal buat macam ni pula. Kejap, I padam balik. Nanti ada orang pergi buat bahagi 2 macam ni. Ni cikgu mana ajar tak tahulah. Saya tak ajar jangan kata saya ajar. Okay, saya kata angle. Nampak tak angle divide by 2? So you pun modify selesai. Lepas tu kalau rasa cikgu I bukannya pandai sangat nak modify ni. Okay, smart student boleh lah. Okay, you better write first. Oh teacher, I have this value. You write it first. And then baru otak you fikir. Oh teacher, soalan tanya saya ni. So I kena make sure this one must be my subject. Ambil lah calculator, tekanlah 12 over 13 plus 1 divide by 2. Tolong jap tekan semua orang. Apa dapat? 25 over 26, teacher. Yes. Lepas tu soalan tanya tak ada square. Nampak mana ada square? Kat sini ada square, maka square root. Bila square root, tinggal ini saja. Ini 5 square root 26. Tapi dia ada plus minus. Jangan lupa. Kenapa plus minus? I dah explain kenapa. Okay, dalam model maths dia benda ni. Okay, jadi kena fikir. Nak ambil answer yang mana satu? Positif ke negatif? Tadi kan dah bagi tahu awal-awal. Kalau theta acute, theta over 2 pun acute. Betul tak? So, bila acute, cosine still positive. So jawapan kita adalah kita ambil 5 over 26. Done. Boleh? Boleh Boleh ke? cikgu. Boleh. Okay, chicken. The last one, tangent. Alright. Chicken. Okay, nak jawab soalan ni. Okay, tangent theta over 2. Theta over 2. Lagi sekali half angle juga. Jadi tangent tak ada masalah. Dia cuma ada satu je formula. Terpaksalah kita pakai tangent punya formula. Okay, kalau you pergi tengok dekat tangent punya formula dia tangent 2A. Tangent to theta, I pakai theta sebab soalan tak pakai A nah. 2 tangent theta over 1 minus tangent squared theta. Dia sayang, kamu baru-baru nak buat chapter ni, kamu lebih baik bila nak buat trigo punya soalan, sebelah kamu kena ada formula. Macam saya ni, saya dah masuk kat sini dah. Nampak tu? Ini semua penting. Saya nak kena pakai ni. Kan? Jadi, semua ada kat sebelah. Nak buat trigo memang kena macam tu. Okay? Print satu untuk kamu. Okay, theta over 2 maka ambil bahagi 2. Okay. Kejap, saya nak tanya. Kita boleh buat lagi senang lah saya rasa. Buat ni. Kan kita tahu tangent theta equals to sin theta over cos theta. Apa kata kita bahagi je 2. Jadi tangent theta over 2 sama dengan sin theta over 2 over cos theta over 2. Lagi senang kot saya rasa. Sin tadi kita dah dapat kan? Value dia dapat apa tadi? Apa soalan A? 1 over square root 26, teacher. Ni 1 over 26. Okey, tulis balik. Bukan sebab saya tengok yang ni boleh lah. Cuma dia banyak kerja sikit. Okey, divide. So ni divide kan? Letak divide. Cos theta over 2 tadi kita dapat jawapan apa? 5 over 26. 5 over 26. Okey, jap. Boleh tak kita pakai kaedah ni?
Boleh teacher dapat jawapan sama. Sekejap. Cuba. Boleh lah patutnya kan? Tidak menyalahi konsep. Okay, reciprocal ni habis tinggal 5. Ya. Okay, so dapat dah jawab. Ya ke? Sin Teacher, over it's not 1/5 ah. 1/5 teacher. Silap. Silap kat sini ni. 1/5 lah. Or silap. Yes. Lebih mudah kot buat yang ni. Terus dapat jawapan. Kan? Okay, berbanding dengan pakai ni. Bukan tak boleh. Boleh je. Saya rasa sebab saya dah buat kaedah ni. Jadi saya tak tunjuk lah yang ni. Siapa nak pakai kaedah ni pun boleh. Tapi dia banyak kerja sikit lah. Boleh ke? Jadi macam Okay, ni lah. Dalam topik trigo, bila nampak soalan tanya tangent, otak kena set cuba guna ini. Lebih mudah. Kalau ada value time dan juga value cos. Lebih mudah pakai ni. Otak kena sentiasa ada kat otak benda ni. Tangent is sine over cos. Cotangent, cos over sine. Dia terbalik. Boleh? Boleh Okay. Boleh ya? Boleh saya pergi the next question? Can teacher? Boleh cikgu. Teacher. Can teacher? Okay, very good. Okay, next. Kita pergi, saya tunjuk satu lagi. Example ini 11. Okay, saya tunjuk example. You nak saya suruh sebab macam ni. Saya cadangnya macam ni. Saya kan memang dah bagi suruh you buat soalan. Tapi saya faham you tak boleh buat maybe sebab hari tu dia lagging sikit. Jadi, saya dalam banyak-banyak yang saya suruh buat tu saya nak tanya. Kan I bagi banyak kan? You nak suruh saya buat yang mana? Satu lagi I nak tunjuk. Satu je lagi. 7, 8, 9. Ini nombor 7. Nak suruh tunjuk yang ni ke? Ataupun number 8. Or lagi satu number 9. You nak saya suruh tunjuk yang mana? Number 9 teacher. Number 9. Number Okay, 9. kita 9 9 Okay, number 9. Ready for number 9. Okay, number 9. Cuba tengok soalan. Ni, dia bagi range angle untuk 2A. So, hati-hati. Alright. Cos 2A. So, 2A is between, angle 2A is between 180 and 270. But right now, the question asks you to find sin A, cos A, tangent A. So, A only. Okay. So, you need to find the range of angle so that you know what is the value of sine, cosine and tangent, whether it has positive or negative value. So, right now, you need to divide by 2 the angle here because you only want A, right? So, 180 divided by 2 become 90. 270 divided by 2 become 135. Okay, so 2A, alright, 180 to 270 meanings here to here, right? So it is in the third quadrant. Third quadrant, all smart teachers. Only tangent has positive value. Okay, that's why you can see the cos there has negative value. Okay, and for angle A, okay, angle A is between 90 to 135. Okay, meanings in the second quadrant. So second quadrant, all smart. Only sine has positive value. So for A answer must be positive answer. For B answer must be negative answer. And for C also answer must be negative answer because involve cos and tangent. So for angle A, right, angle A, it is between 90 to 135. It is in second quadrant. So only sine has positive value. So be careful. Before you start, always check the range of the angle. Okay? Okay, let's continue to the next step. Okay, now let's answer this question. Ni bukan nak bagi jawapan dah, belum lagi. Okay, jom kita jawab. Okay, so macam biasa, I cakap dah tadi. I kata tips dia adalah, pertama, sketch triangle. Itu otak you mesti set dah, kena buat. Sebab apa? Ini 7 kan? Betul lah? Betul lah? Okay, dia bagi 7 over negative 25, angle dia 2A. Dia bagi cos, nampak tak? Dia bagi trigo function cos.
Okay, trigo function cos value -7/25. Okay, cos is adjacent over hypotenuse. Adjacent here, hypotenuse here. So what is here, girls? 24. 24. 24. And why is it negative? Because the angle is in the third quadrant. So bila third quadrant, all smart teachers is convent. Only tangent has positive value. Okay? Alright? Only tangent has positive value. That's why cos kat sini negative. Itu kalau 2A. Tapi soalan bukan tanya 2A. Dia tanya A. Maknanya dia di second quadrant. Boleh? Okay. So sekarang, apa yang kita nak buat adalah, kita tengok soalan. Okay, teacher. Given to me cos 2A value, teacher. And they ask me to find sin A, teacher. Jadi otak dah set dah ni. Oh, dia bagi cos, dia suruh cari sin. Pergi dekat formula, maksudnya you dah tahu dah, otak you dah set dah ni mesti double angle formula. Lagipun you boleh nampak kan ini 2A. Double angle lah tu. Right, ini A. Maknanya dia nak bahagi 2 lah tu. Bagi jadi A. Daripada 2A nak jadi A buat apa? Divide by 2 kan? So, pergi tengok double angle formula. Cari formula, okay, yang melibatkan cos dan juga sin. Okay, so double angle formula kita ni tadi. Ni. Okay, alright. So, double angle formula kita, alright, untuk, so this is our double angle formula lah. So, you kena pilih formula yang melibatkan cos dan juga sin. Okay, cos dan juga sin. Alright. So, bila kita tengok, alright, kita ada teacher, I have this. Ini pun ya. Besar sangat, kejap. Ini pun ya, ini ada cos, teacher. Ini ada sin. Ini ada cos. Ini ada sin. Ini tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab dia cos saja. Okay. This one cos, this one sin. So, antara banyak-banyak formula ni, janganlah pilih benda yang complicated. Faham complicated? Cuba tengok. Kalau kamu pilih yang first ni, dia ada sin kat sini. Lepas tu kat sini sin lagi. Kan? Dah akan menyusahkan diri. Baik, ni tak payah pilih. Okay, yang ni pun sama. Cuba tengok. Cos sampai 2 kali. Kan? Kan dah menyusahkan diri. Tak payah. Jadi lebih baiklah pilih yang ini. Cos 2A equals. So kita pilihlah formula. Untuk A. Kita pilih formula. Cos 2A equals. Okay. Cos 2A equals 1 minus 2 sin squared A. Cuba bagi spek formula tu jadi apa tu? Jadi simple. Jangan pilih yang menyusahkan. Jangan pilih yang macam ni tadi kan. Katakan ada orang kata cikgu. Ajak I padam balik. Cikgu. Sebab tadi I pilih yang ni. I pilih yang ni. Okay. Cos 2A equals to this. I pilih yang ni. Kan? Ada orang kata, cikgu, kenapalah cikgu tak pilih ini? Okay. Alright. Kenapa tak pilih yang tu? Soalan bagi cos 2A dengan sin A kan? Cos 2A dengan sin A. Cos 2A soalan dia bagi ni. I kena tulis kat sini sebab tak berapa nak nampak. Susah nak kena scroll. Ini cos 2A soalan bagi. Lepas tu soalan tanya. Dia tanya ini. Betul tak? Jadi kalau you pakai formula ini, lepas divide by 2, kan? Bukan ke you tak dapat pun sin A. You dapat sin A over 2. Kat sini ada sin A over 2, dah menyusahkan. Faham tak? Jadi kena pilih yang menyenangkan kita. Jangan pilih benda yang menyusahkan kita.
Scope dia tu biar sikit. Nampak ada cos dengan sin saja. Okey, jadi cos 2A, pilih value yang dah bagi tu. Dia bagi cos 2A, pilih formula cos 2A lah. Jangan dia pergi pilih. Kan I dah bagi tahu tadi, I kata tips dia, pilih ni. Dia bagi value apa? Cos 2A. Cuba pilih formula yang ada cos 2A tadi. Bila kita tengok, cos 2A dia ada 3 pilihan. Ini dengan ini. Antara ketiga-tiga tu, yang paling sesuai adalah ini. Kenapa cikgu tak pilih yang tengah-tengah ni dah lah, tak ada langsung sin. Sedangkan soalan tanya sin. Betul tak? Cikgu, kenapa cikgu tak pilih yang ni pula? Sekejap kena padam. Okey. Kita pilih yang ni tadi, kita tak pilih yang ni. Sebab apa tak pilih yang ni? Sebab dia ada cos. Dia tak ada sin langsung. Kan? Soalan bagi cos 2A value, maka pilih yang cos 2A, yang ada cos 2A. Okey, sin, kenapa cikgu tak pilih yang ni cikgu? Yang ni. Yang first ni. Kenapa tak pilih? Kalau you pilih, after you divide by 2, yang ni akan jadi sin A over 2. Tak ada pun sin A. Dia kena buat. Faham tak? Bila buat baru nampak lah. Okey. Jadi dengan itu, pilihlah formula ini. Maka kita just bagi jadi ini sebagai subjek lah. Okay, so cos 2A tadi dah ada. Sebab tu saya kata bila pilih formula, pilih cara pemilihannya adalah tengok apa dia bagi, cuba pilih formula yang ada ini, yang ada cos 2A ni. Dan melibatkan juga ini. Soalan tanya apa? Okay, yang ini dia ada bagi, yang ini yang dicari. So ini negative 7 over 25. Lepas tu you jadikan dia sebagai subjek. Okay, you jadikan ini sebagai subjek lah. Okay, siapa yang dah tekan calculator? 1 plus 7 over 25 divide by 2, dia jadi apa? 16 over 16 25. over 25. Okay, so dia akan jadi 4 over 5, kan? Yes, teacher. Tak ada square dah. Sebab dah square root. Tapi dia plus minus, betul? Okay. Ada plus minus. So jawapan kita positif ke negatif? Positive. Positif. Kenapa positif? Second quadrant sign is positive. Yes. Macam I kata tadi, 2A. 5 lah, teacher. Okay, 2A, 4 over 5, sorry. It is 4 over 5. 4 over 5. Okay, 2A tadi adalah third quadrant. Betul? Tapi bila A, contoh you ambil 2A tu, katakanlah you ambil, tadi I ambil 200. A dia akan jadi 100. 100 tu second quadrant. So bila second quadrant, all smart, sign je positif. Yang lain-lain tu negatif. So that's why jawapan kita untuk untuk soalan pertama, jawapannya positif. Boleh ke? Can, teacher. Okay, B. Pukul berapa kelas? Sekarang pukul 10.50. Habis pukul berapa kelas? 11. Explain yang ni je. Allah Akbar. Ingatkan nak masuk tab tu dah ni. Ada cos A. Okey, lagi sekali ini soalan tanya. Information given tadi ini. Dia bagi negative 7 over 25. Jadi cara otak berfikir, lagi sekali saya ulang, cara otak berfikir. Ni dia bagikan. Pilih formula yang ada cos 2A dan N. Ni, melibatkan cos. Cuba libatkan cos sahaja. Cos sahaja. Saya malas nak scroll. Okey, saya tulis sahaja formula yang libatkan cos. Okey, sahaja kita ada ni. Okeylah, scroll lah bagi nampak. Mana dia tadi? Ni. Dia ada 3, Cik Dik. Dia ada 3. Dia ada 3 ya. Okay. This one. I dah sebut dah tadi. I kata information dia bagi value cos 2A. Maka pilih formula yang ada cos 2A. Of course lah 3 ni saja. Ni tak mau, ni tak nak. Nampak? Cara otak berfikir. Selepas tu, I kata, dah pilih, oh cikgu, I mesti ambil yang ni.
Dah selesai dah. Masalahnya teacher, I ada 3 pilihan. Mana satu I nak pilih cikgu? Tengok soalan. Soalan tanya apa? Tanya cos A. Maka tak payahlah pilih yang ada sign ni, tak payah merugikan masa. Bukan tak boleh buat, boleh. Kalau nak buat silakan, tak ada masalah. Tapi saya nak you buat benda yang bagi simple. Ambil lah yang ni. Maka mana dia makanya? Makanya jadilah begini. Soalan tanya cos A, dah nampak dah kat situ. Lepas ni kita square root saja. Cos 2A dah bagi value salin. Okey, tolong jap bagi jadi cos square A sebagai subjek. Dia jadi value apa tu? 9 over 25 je. After square root ke before? Before square root. Before square root. Okay. After square root, 3 over 5. Yes, teacher. Okay. Jawapan plus minus. Tapi, kita kena fikir kan? Nak letak positif negatif. Tadi kita dah buat dah. Ni tadi kat sini kita dah buat ni. Okay. A sahaja. Maknanya second quadrant. Second quadrant cos negative. That's why your answer negative 3 over 5. Faham ke? Boleh? Yes, teacher. Boleh? Okay, last. Tangent A. Okay, tangent A. Macam I katalah, otak lebih baiklah buat yang ni je. Sin tadi dapat apa value dia? Sin? Tadi dapat value apa sin? 4 over 5. Cos, ni divide, so divide. Cos tadi Negative 3 over 5. negative 3 over 5. So 4 over 5 times negative 5 over 3 jadi negative 4 over 3. Kan? Yes, Big number negative 1 over 3. Done. Boleh faham? Can, teacher. Orang lain ni boleh ke yang selalu jawab Halin, Shivania? Orang lain boleh ke ni? Muzaina. Okey, boleh faham Okey, lagi sekali saya ulang teknik pemilihan formula. Pertama, cara dia saya rap balik. Saya nak you macam ni. Cara pemilihan formula. Allah. Okey, pertama, tengok apa information bagi. Pilih formula yang melibatkan information yang dia bagi. Cos 2A, cari cos 2A. Okey, lepas tu baru tengok pada soalan. Kalau dia tanya sin, pergi cari yang melibatkan sin. Macam B, dia tanya yang melibatkan cos. So, pilih formula yang ada cos sahaja. Macam C, tangent ni, pandai-pandailah sama ada nak pakai double angle formula boleh. Ataupun terus saja buat tangent is sin over cos pun lagi mudah. Boleh Okey, kelas kita tinggal 5 minit habis. Jadi macam ni, saya tinggalkan soalan lain tu untuk kamu buat. Yang mana yang belum selesai, kamu selesaikan sebab saya rasa untuk type 1, saya dah tunjuklah cara menyelesaikannya. So, untuk kelas esok, saya akan masuk type 2. Okey. Lepas itu nanti masa kelas tambahan, ada kelas tambahan ni masa cuti ni. Tapi tak gabung Mutiara dengan Zamrud. Dia asing-asing. Alamak. Kenapa tekan to remove? I tak tekan pun. Okey. Jadi macam ni. Kejap lagi I senaraikan balik. Kejap lagi I masukkan handout yang baru. Ada tambahan soalan type 1 ini. Kamu buat. Dan juga tolong buat workbook you. Nilam. Sertakanlah page 148, 151, 154, 156. Buat semua. Ni nilam. Okey, daripada handout, kejap lagi saya masukkan ada beberapa tambahan yang baru. Kamu salin je lah kalau kamu dah print. Kalau belum print, kamu print. Kalau katakan dah print, kamu salin sahaja ekstra soalan yang saya bagi tu. Itu sahaja. Any question? No, teacher. Ada siapa-siapa nak saya selesaikan masalah yang mana-mana lagi tak? Saya buat sekarang sementara ada 4 minit lagi. Ada tak? Teacher, 8B.
Number apa? Question 8. 8B, teacher. Ni ya. B ya. Ni. Yes, teacher. Okay, yang ni secant macam biasa I cakap dah. Kena convert pergi basic. Basic secant adalah cos. Dia jadi macam ni. Okay, lepas tu. Okay, untuk B ya, ini B. Okay, lepas tu ini boleh pakai addition formula sebab ada minus kat sana. So, cos 180 minus theta. Okay, ni saya ambil jawapan siapa ni bagi ni. Okay, tak apa. Alamak, saya tak masuk formula kat sini Sekejap, kita pergi cari formula. Sekejap, salin dulu. Cos 180 minus theta. Okay, ni addition formula you. Ambil yang minus punya lah ni. Sini jadi plus cos A, cos B. So, ini you punya A. Ini you punya B lah. So, kalau ikut formula dia jadi 1 over cos A, cos 180, cos B, B adalah theta, plus sin A adalah 180, sin B, ni formula ni formula. Okay, sin B, B adalah theta. So, dia jadi macam Allahu Akbar, silap tulis. Sin theta, sin A, sin B sin A 180, B theta. Okay. Yang ni. Ini model maths dah buat kan? Cos 180, sin 180. Ingat tak graf cos? Macam ni. Semua orang tengok sini Ini graf cos Okay, dia mesti high bye-bye. Dia mesti sampai 360. 2 pi lah. High bye-bye 2 pi. 2 pi is 360. Okay. So kat sini 180. Okay, sini 1 kan? Ingat tak lagi graf cos yang Yes, teacher. kosong? Kan? Ini 90, ini 270. Betul? So, kalau tengok di sini, koordinat ni 180 degrees negative 1. Untuk cos 180, value dia adalah negative 1. So, sama dengan negative 1. Oh, tadi kita tak buat dah lagi triangle kita. Cos theta. Oh, tu dah bagi. Ni. 3 over 5. So, salin. 3 over 5. Cos theta 3 over 5 plus sin 180. Okay, sin 180. Ingat tak graf sin? S for sin. Sama juga. High bye-bye 2 pi. 2 pi 360. Sini 180. Sini 1. 0. Sini negative 1. Okay. So, untuk koordinat di sini, it is 180 degrees. So, kalau sin 180, value y dia 0. So, yang ni 0. 0 times sin theta, tak payah cari sin theta pun tak apa, memang 0. So, dia jadi 1 divided by negative 3 over 5. Simplify dia jadi apa? Negative 1 over 2 over 3. Negative apa? 1? Negative 1 over 2 over 3. Negative 5 over 3. Negative. Yalah, negative 5 over 3. Kalau mix number. Yes, teacher. Negative 1, 2 over 3, teacher. Faham tak? Boleh tak Shivania? Boleh, cikgu. Jadi maksudnya kenapa tak boleh buat Shivania? Agaknya kenapa tu? Graf tu saya lupa, cikgu. Ini graf ni Ni dengan ni. Ya, cikgu. Okay, dia sebenarnya ada satu lagi kaedah. Yang unit circle, ingat tak unit circle? Boleh juga pakai unit circle. Sekejap, mana unit circle you? Ada satu cara lagi, ini modern maths dulu you belajar. Kejap, I tunjuk. Mana unit circle? Lepas lah ke unit circle-nya? Ish.
Mana unit circle ni? Tak jumpa. Dah nak habis masa dah, cepat sikit bagi jumpa. Betul. Okey ni. Nak ingat tak ni? Unit circle kan? Boleh juga nampak tu. Sin 180 nampak? Ya, Cos cikgu. 180 -1. Boleh juga pakai unit circle. Ini modern maths dulu. Ingat tak macam mana ni? Kalau tak nanti saya kena explain lah kalau tak ingat. Okay? Tak apalah. Cuba dulu pergi balik tengok nota ni. Cuba ingat balik macam mana buat ni. Kalau katakan tak tahu juga ke, tak faham ke apa, saya boleh ulang balik. Tak ada masalah. Okay? Boleh Okey, Ataupun cikgu. pakai graf. Tapi kan I nak bagi tahu you, lebih baik you guna graf sebab dalam chapter ni memang kita nak kena memang kita nak kena sketch graph, sin, cos dan juga tangent. You better know how to sketch the graph. Okay? Basic. The basic concept to sketch the graph. Okay, I stop here. Kita jumpa kelas esok. Masuk type 2. So malam ni buat balik homework yang I bagi tu. Cuba selesaikan. Kalau tak tahu list. Tapi besok memang akan masuk type 2 dulu. Lepas tu I baru solvekan masalah you. Boleh Okay, that's all. Thank you today. Siapa yang join. Ada 2 orang tak hadir hari ni. Okay, bye. Assalamualaikum. Thank you, teacher. Thank you, teacher.